lembu takut. Bodoh ni lembu. Ni kan orang cakap kat kita sebagai hadiah. Patut dah dia balut cantik eh. Hadiah jadi kan. Ni ibu kat ambil orang. Hadiah jadi. Oh, siap bagi kad lagi. Oh. Sebab orang cakap hadiah jadi kan. Hmm. Kalau letak kan macam buruk je kan. Kosong je. Orang tak boleh pakai. Dia pun balut eh. Alah. Cantik. Hmm. Nak buka? Dia pecah ha. Doa furinya. Nampak kaki awak? Tak. Pergi dia cakap pergi breathing kan. Dia percuma. Gigi buat macam ni. Oh, dia balut elok sikit tak? Oh, terkoyak pula. Tak nampak tajuk kat tu. Red apa tak nampak. Tak nampak. Naik atas sikit pelan-pelan pelan-pelan. Bukan nampak. Naik atas je congeng. Congeng. Ha. Okey. Cantik gila ada balut tu. Kalau tok mana ada balut ni tengok kulah orang tu. Sehari kok gugur.